Ish, ada mentol lah. Wah, nak cuba lah. Eh, keluar cahaya. Hmm, eh, rasa haba juga mentol ni. Cahaya ni bersifat gelombang ke, bersifat zara. Kenapa ada rasa haba eh? Ha, tanya cikgu lah. Cikgu, cikgu. Didik TV, KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Apa khabar? Seperti biasa, anda sedang menonton Menengah Atas di Didik TV KPM bersama saya Syamira Nazir. Di mana pada hari ini kita akan belajar sebuah mata pelajaran yang cukup menyeronokkan iaitu fizik untuk murid-murid tingkatan 5 dengan tajuknya Teori Kuantum Cahaya. Ha, cahaya ni bersifat gelombang ke bersifat zarah? Kalau nak tahu, jom kita saksikan terlebih dahulu profil guru kita. lupa juga bersama dengan kita Cikgu Juru Bahasa Isyarat iaitu Cikgu Nur Farazila Abdul Rahim dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Vokasional Shah Alam Selangor. Baiklah, terima kasih Cikgu Farazila atas kesudian bersama dengan kami pada hari ini di Didik TV KPM. Ah, ha, kawan-kawan semua, siapa agaknya guru yang akan terangkan tentang teori kuantum cahaya bersama kita dengan hari ini? Kita ada Cikgu Muhammad Afifi Baharudin. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar Cikgu? Ya, baik. Baik cikgu. Baik cikgu Afifi dari SMK Perempuan Sultan, Sultan. Abu Bakar Muar, Johor Orang Muar, cikgu. Ya, Baiklah cikgu, bila kita uh, nak belajar tentang teori kuantum cahaya ni. Uh, saya tadi pegang mentol ni, ada rasa haba dia. Jadi cahaya ni sebenarnya gelombang ke sebenarnya zarah cikgu? Ha, itu kita akan dengar nanti. Di mana mm -hmm. kita boleh tahu bahawa cahaya ni sebenarnya dia bersifat gelombang ataupun bersifat zarah ataupun kedua-duanya sekali? Mm -hmm. Baik. Jadi kita boleh teruskan. Boleh cikgu. Okey. Okey okay, bismillahirrahmanirrahim. Okey untuk penonton di luar sana, okey hari ini kita akan masuk teori kuantum cahaya. Okey di mana kita akan mulakan? Bila kita nak masuk teori kuantum cahaya, tentulah kita nak kena berkenalan dahulu dengan apakah itu cahaya secara ringkas. Okey, cahaya adalah merupakan gelombang elektromagnet, okey, yang terhasil daripada getaran cas elektrik di mana apabila cas elektrik tersebut bergetar, getaran tersebut akan hmm. menghasilkan gelombang. Seterusnya, dalam satu objek yang panas eh, elektron yang bergetar akan menghasilkan cahaya. Okey, kalau macam mana elektron yang bergetar itu boleh hmm. menghasilkan cahaya? Kita tengok ini. Ini ialah dalam buku teks. okay. Di mana bila frekuensi semakin tinggi bila getaran zarah-zarah elektron tersebut bergetar dengan frekuensi semakin tinggi kalau dia bergetar dengan lemah ataupun frekuensi yang rendah dia hanya memancarkan gelombang radio gelombang radio kita tak nampak seterusnya bila getaran tersebut frekuensinya semakin tinggi dia akan memasuki fasa gelombang mikro masih tak nampak juga jadi apabila semakin panas, getaran itu frekuensi getaran itu semakin tinggi dia akan memasuki cahaya tampak. Cahaya tampak ini kita dah boleh nampak. Sebab tu bila lampu yang disuluh oleh Mira tadi mm -hmm. menghasilkan warna merah sebab kita dah nampak cahaya tersebut. Jadi frekuensi semakin tinggi maka gelombang yang akan dihasilkan juga akan berubah dia punya sifat. Ha itu ialah pengenalan dari segi cahaya. Jadi secara ringkas eh Okey, mm -hmm. apabila suhu semakin tinggi, ah frekuensi juga semakin tinggi. Okay. kita tengok contoh. Ah ha, ialah handphone. Handphone kita menghasilkan gelombang sekitar gelombang mikro. Kita tak nampaklah gelombang yang keluar dari handphone sebab gelombang mikro bukan gelombang yang kita boleh nampak. Mm -hmm. Jadi apabila suhu tu semakin tinggi, contohnya badan manusia. Yeah. Badan manusia kita ada suhu. Suhu badan kita sekitar 27 darjah Celsius. Okey. 37 darjah Celsius. Mm -hmm. Jadi disebabkan itu, lebih kurang 310 Kelvin. Alright. Jadi badan kita akan mengeluarkan sinaran tapi dia berada dalam lingkungan sinaran inframerah. Inframerah ni kita tak nampak. Jadi apa bukti betul ke badan kita mengeluarkan sinaran inframerah? Kita ada kamera yang boleh mengesan sinaran inframerah. Ya. Jadi bila kita menggunakan kamera sinaran inframerah, kita nampak ada cahaya yang dihasilkan ataupun sinaran yang dihasilkan oleh badan kita. Jadi ini membuktikan bahawa badan kita juga mengeluarkan sinaran. Jadi kalau semakin panas, contoh frekuensi semakin tinggi. Hmm. Okay. Kalau kita tengok, nampak ni. bila dah memasuki, bila frekuensi semakin tinggi, ia memasuki cahaya nampak. Ah nampak. Bila cahaya nampak, nampak kalau ni kita nampak kita tengok pun tak dah tak berapa panas. Ah ni dia lebih panas. Betul. Dia lebih cerah. Nampaknya warna merah kan. Ah ini dah nampak macam warna orange sikit. Nampak dia menghampiri merah. Lepas tu warna oren. Ha, nampak. Jadi jika semakin panas lagi. Nampak kita ada matahari 4000 Kelvin. Nampak matahari kita sebenarnya kemerahan kemerah dan berwarna kuning. Nampak. Jadi panas sekali lagi. Nampak dia bergerak. Ah ha, okey. Warna putih pula. Macam mana warna putih ni? Okey, bintang yang berwarna putih kenapa nampak warna putih? Kerana dia dah berada di tengah-tengah spektrum. Hmm. Ha, bila di tengah-tengah spektrum dia akan bergabunglah semua warna-warna ini itu yang kita nampak warna putih dan seterusnya bila betul-betul panas lagi 7000 Kelvin contohnya kita dah menghampiri cahaya yang berwarna biru biru nampak sebab itu kita nampak bintang tersebut yeah. berwarna biru yeah. okey jadi nak bagi tahu apabila suhu semakin tinggi getaran zarah-zarah ini semakin tinggi jadi frekuensi juga semakin tinggi menyebabkan perubahan-perubahan daripada gelombang radio pergi ke gelombang-gelombang yang lebih tinggi okey jadi secara mudahnya kita nak nak bagi tahu Apabila suhu tersebut semakin tinggi, frekuensi getaran juga semakin tinggi itu bahasa mudah kita. Mm -hmm. Okey, jadi kita buatkan dalam bentuk graf. Mm -hmm. Okey, apabila grafnya keamatan, keamatan tu bahasa mudahnya ialah kecerahan. Yeah. Okey, melawan panjang gelombang. Kita ada gelombang radio, gelombang mikro dan seterusnya. Okey, frekuensi semakin tinggi. Jadi bila bergerak ke arah sana, frekuensinya semakin tinggi. Kita mulakan. Okey, contoh tadi kita ada suhu badan manusia Betul. tadi. Okay, kita berada pada sepatutnya inframerah ke sini sekelah. Okey, jadi kita ada suhu yang rendah dan aa, sinaran yang dikeluarkan juga keamatannya kurang ataupun tak cerah pun. Jadi dia berada di bawah sini. Jadi semakin tinggi frekuensi nampak dia beranjak kepada aa, graf yang sana. Okey, contoh yang ini nampak 4000 Kelvin, aa, dia tak berapa cerah, dia dah naik sikit. Keamatan dia dah naik sikit. Jadi seterusnya Ha, bintang yang berwarna putih. Okey, maknanya nampak kita nampak dia punya pattern makin naik makin naik. Mm hmm. Okey, yang bintang warna biru yang kita tunjukkan tadi, ha, dia berada di sana, dah mendekati sinaran ultra ungu. Okey, jadi apa yang kita boleh uh, simpulkan dekat sini, okey, apabila frekuensi semakin tinggi, okey, frekuensi semakin tinggi maka keamatan juga semakin bertambah dan panjang gelombangnya juga bertukar kepada gelombang yang lebih pendek. Panjang gelombang yang lebih pendek ke sana. So nampak macam simple je graf ni kan makin naik makin naik ha. jadi tenaga cahaya yang terhasil daripada getaran, getaran elektron tadi boleh mencapai nilai tertinggi yang tidak terbatas maksudnya macam mana tu maknanya apabila frekuensi tu semakin tinggi sangat-sangat tinggi maka kita punya graf ini getaran dia pun akan bunyi sangat tinggi ya. ha, okey jadi apa isunya dengan apa yang kita ceritakan tadi okey ini isu dia ha, isu dia ia tidak menepati dapatan eksperimen. Oh, Okey. Sebab bila kita kata uh -huh. frekuensi semakin tinggi kan, uh, patutnya graf ni makin naik makin naiklah. Uh -huh. Okey. Tapi apa yang berlaku ialah bila kita buat graf yang macam ni. Uh -huh. Okey, bila kita buat eksperimen rupanya eksperimen bukan hasilnya macam ini. Wow. Ha, jadi eh maknanya, uh -huh. apa yang kita fikirkan tadi rupanya kurang tepat. Ha, jadi inilah dia isu yang perlu kita selesaikan uh -huh. menggunakan fizik kuantum. Uh -huh. Hmm. Okey, jadi tidak menepati dapatan eksperimen. Wah, itu isunya kan? Maksudnya apa yang kita fikirkan tadi yeah. kurang tepat kerana selepas ini cikgu Afifi akan terangkan pula macam mana kita nak faham dengan pencetuskan teori kuantum ni. Jadi kita berhenti berhajat seketika, kita kembali selepas ini jangan ke mana-mana, hanya di mendengar atas dedik TV KPM. KPM. Baik, kembali kita dalam slot menengah atas di Didik TV KPM di mana pada hari ini kita belajar tentang teori kuantum cahaya. Cahaya datang dari mana adik-adik? Dari satu getaran. Bukan getaran jiwa, tapi datang dari getaran cas elektrik. Baiklah cikgu, sekarang ini kita nak berbincang, nak tanya pula cikgu tentang pencetusan teori kuantum. Apa Baik. pula itu cikgu? Okey, terima kasih Mira. Jadi kita masuk terus. Ha, hmm. Teori kuantum ni dia dicetuskan bila terdapat kelemahan pada teori klasik. teori yang tadi kita sembang tadi. Okey, jadi teori fizik klasik apakah kelemahan-kelemahannya? Mari kita lihat satu persatu. Okey, ini tokoh-tokoh daripada fizik klasik mm -hmm. kita ada Isaac Newton, siapa tak kenal Isaac Newton? Okay, Thomas Yang, ini yang berkaitan dengan ya. cahaya. John Dalton hmm. dan J.J. Thomson. Okey, masing-masing ini dia ada dia punya sumbangan dia lah. Okey, tetapi pada masing-masing apa yang kita nak fokuskan di sini adalah tentang kelemahan kelemahan-kelemahan yang ditunjukkan. Okey, contoh Thomas Yang yang sangat terkenal dengan eksperimen dua celah yang. Okey, beliau tidak dapat menerangkan kejadian spektrum jasad hitam. Okey, begitu juga dengan uh, John Dalton dan juga JJ Thomson. Tapi kita akan tengok dulu yang pertama yang tidak dapat menerangkan kejadian spektrum jasad hitam. Itu yang pertama. Okey, jadi kita terus tengok. Okey. Jasad hitam merupakan suatu jasad unggul yang berupaya menyerap semua sinaran elektromagnet yang jatuh kepadanya. Bila dikatakan semua sinaran elektromagnet, maknanya semua gelombang radio, gelombang mikro, gelombang cahaya tadi juga ialah gelombang elektromagnet. Okey. Jasa hitam juga dapat memancarkan sinar termal. Okey, yang ini kita akan tengok nanti. Sama juga sebarang objek yang memancarkan sinar elektromagnet mengikut suhu dikenali sebagai pemancar jasa hitam. Jadi saya nak terangkan dulu yang ni. Ha, yang berupaya menyerap semua sinaran elektromagnet. Macam mana tu? Okey, yeah. saya minta tolong Mira boleh? Boleh, cikgu. Mm -hmm. Okey, dekat hadapan ini saya cuma ada uh, dua objek lah. Yeah. Satu objek yang berwarna putih dan objek yang berwarna hitam. Okay, ini bukan jasa hitam, ini objek yang berwarna hitam. Jadi saya ada laser dekat situ. Okey, okay, saya minta Mila uh, cuba suluh objek yang warna putih tu. Okey, wow. kita akan nampak warna hijau yang dipancarkan oleh laser tersebut kena mm -hmm. pada warna putih dan pantul semula. Betul. Kalau kita tengok macam silau, sakit mata. Yeah. Okey. Jadi apa kata suluh yang berwarna hitam tu pula? Okey, kita bergerak kepada yang berwarna hitam. Ha, nampak kurang silau lah cikgu. Kurang silau. Yeah. Ha betul. Jadi kalau cuba patah balik, cuba tengok dua-dua kanan kiri, kanan kiri nampak. Okey. Ha bila suluh yang berwarna putih? Mm -hmm. Okey, dia lebih cerah. Bila betul. suluh yang berwarna hitam, dia kurang cerah ataupun pantulan dia kurang. Mm -hmm. Okey. Dari sini kita boleh faham maksud di mana warna hitam ini dia akan menyerap cahaya. Baiklah. Tapi kenapa masih nampak warna hijau? Mm -hmm. Kerana warna hitam ini masih lagi ada memantulkan cahaya. Oh. Ha, okay. jadi kalau kata sinaran ataupun mm -hmm. jasad hitam yang sebenar, contohlah kalau ada jasad hitam yang sebelah kat sini, mm -hmm. kalau kita suluh jasad hitam tu, maknanya yang warna hijau ini terus hilang tak, tak nampak maknanya jasad hitam Baik. ni memang dia akan menyerap semua sinaran elektromagnet hmm. yang dikenakan kepadanya. Nah, warna hitam biasa pun dia dah serap kan? Betul. Ha, jasad hitam dia akan serap Lagilah semua. Lagi tak nampak ya, cikgu betul. eh. Okey. Okey, ha, itulah so, dikatakan sebagai jasad hitam. Hmm. Uh -huh. Alright. Terima kasih Mira. Sama-sama cikgu. Okey, kita sambung. Silakan cikgu? Okey. Kita ada beberapa sumber cahaya. Ada kita ada laser, kita ada lampu dan sebagainya. Uh -huh. Jadi yang pertama, ini ialah lampu LED. Okey, kalau saya keluarkan handphone saya pun boleh. Kita ada lampu LED. Contohnya, Betul. ah ni. Torchlight cakuga. Ah lampu. Torchlight okay. dekat handphone kita. Lampu uh -huh. ini. Okey, adakah dia merupakan sumber cahaya iaitu pemancar jasad hitam? Ah hmm. okey. Jadi untuk dalam kes ini. Dalam kes ini, lampu LED adakah ia pemancar jasad hitam? Jawapannya tidak. tidak. Walaupun dia mengeluarkan sinaran. Mm -hmm. Okey, kenapa? Kerana ia datang daripada electroluminescence, di mana cahaya yang terhasil, okey, datangnya daripada elektron-elektron yang melalui semikonduktor dan memancarkan foton. Mm. Okey. Jadi, right. sinaran jasad hitam tu macam mana? Kita patah balik. Alright. Sinaran yang dipancarkan oleh jasad hitam merupakan sinaran termal yang bergantung kepada suhu dia. Mm -hmm. Okey. Sebarang objek yang memancarkan senaran elektromagnet mengikut suhu, maknanya semakin panas dia, dia dia mengeluarkan senaran disebabkan oleh panas. Ya. Ha, jadi barulah kita kenali sebagai pemancar, pemancar jasad, jasad hitam. hitam. Okey. Sebab tu saya bagi contoh lampu LED tadi dia bukan. Ha, saya nak test mira sikit boleh tak? Boleh cikgu. Ha, okey. Okey, yang kedua. Mm -hmm. Ha. Kita panggil kunang-kunang, ada kata kelip klik mm -hmm. ha, tak kisahlah. Jadi dia juga mengeluarkan cahaya. Mm -hmm. Jadi seradaan saya ialah cahaya yang dihasilkan oleh kunang-kunang ataupun kelip-kelip ini, adakah dia ialah cahaya yang dipancarkan oleh jasa hitam? Hmm, jawapannya tak, cikgu. Kenapa tak? Eh? Kerana uh, dia tidak mempunyai haba ataupun suhu. Okey, betul. Ya, ah, dah, dah, dah faham sikit. Mana kita tak panggil dia pemancar jasa hitam eh? kerana cahaya yang dihasilkan bukan sumbernya daripada suhu. Hmm. Kerana cahaya yang dihasilkan oleh kunang-kunang, ah, -kunang, ha, ini dalam biologi lah. Okey dihasilkan oleh bioluminescence iaitu hmm. tindak balas kimia yang dalam binatang tersebut. Hmm. Okey, Ha, betul lah. Cahaya bulan malam-malam ha, nampak bulan terangnya bulan adakah sinaran yang dihasilkan oleh bulan itu ialah sinaran jasa hitam adakah bulan pemancar jasa hitam tidak cikgu okey kenapa bulan bukan pemancar jasa hitam kerana cahaya dari bulan itu terhasil dari pantulan matahari cikgu oi oh, hebat Mira betul tu <laughs> okey okay, semua ha. kita tahu kita semua tahu bahawa bulan memantulkan cahaya betul? matahari jadi mm -hmm. bulan yang kita nampak uh, apa sinaran dia bukan ialah daripada suhu dia mm -hmm. tetapi dia dipantulkan daripada sinar matahari jadi dia bukan eh tidak merupakan uh, pemancar jasa hitam kerana ia pantulan cahaya matahari ya, itu betul mm -mm. kita okay, ada lagi Ha, ni. ini besi yang mm -hmm. mengeluarkan cahaya nampak cahaya yang yeah. keluarkan dari besi okay adakah cahaya yang keluar dari besi ini besi ini merupakan pemancar jasa hitam kalau yang ini benar cikgu. Besi ni merupakan pemancar jasad hitam. Okey, kenapa ya? Kerana cahaya yang terhasil dekat besi itu mm -hmm. disebabkan oleh suhunya yang panas, cikgu. Okey, betul. Kita pun tengok pun dah ha. tahu kan. Inilah besi yang panas, panas. sehingga mengeluarkan radiasi ataupun sinaran kemerah-merahan. Jadi, ya betul. Inilah contoh cahaya yang ataupun pemancar jasad hitam. Kenapa? Kerana sinaran terma yang dihasilkan bergantung pada suhu dia. Nampak? Badan manusia? Ya. Ha badan manusia ni adakah badan manusia ni pemancar jasa hitam? Kalau badan manusia, badan manusia sebenarnya pemancar jasa hitam sebab Cikgu sendiri dah terangkan tadi yang sebenarnya jasad manusia mempunyai suhu ya, sebab suhu badan betul. kita. Ah kita bersuhu kan. Okay. Okey. Oh, Ini seronok dapat murid pandai. <laughs> okey, badan manusia juga mm -hmm. memancarkan sinaran jasad hitam kerana badan manusia mempunyai suhu. Jadi sinaran terma yang terhasil bergantung pada suhu. Tapi kenapa tak nampak? Kerana tadi kita sebut, okey, kerana cahaya ataupun sinaran yang dihasilkan dalam lingkungan inframerah. Inframerah ni cahaya yang bukan kita boleh nampak. Mm -hmm. Okey. Mari kita kenal lah, mari kita katakan pemancar jasad hitam mm -hmm. atau tidak. Okey, jadi kita nak berkenalan dengan lebih lanjut. Apakah itu jasad hitam sebenarnya? Mm -hmm. Okey, terdapat dua objek dalam gambar ini. Nampak tak nampak apa-apa. Kenapa tak nampak apa-apa? Sebab kita tak buka lampu lagi. Jadi bila kita buka lampu, kita nampak ada dua objek. Satu warna merah, satu warna hitam. Okey. Bila kita suluhkan cahaya pada objek yang pertama, kita akan nampak warna merah. Kenapa? Kerana objek yang pertama ini dia memantulkan warna merah masuk ke dalam mata kita. Sebab itu kita nampak dia warna merah. Objek yang kedua, warna hitam, bila kita suluh cahaya, dia tidak memantulkan apa-apa warna. Ha, maknanya, semua cahaya telah diserap oleh objek ini. Jadi, kita, sebab itu kita nampak dia berwarna hitam. Okey. Jasad unggul. Jasad hitam ya, jasad unggul. Unggul tu maknanya apa? Seratus peratus dia menyerap. Hmm. Kalau tadi kita buat eksperimen, kita suluh yang berwarna hitam tadi tu, masih lagi ada cahaya Betul. dipantulkan. Tapi yang jasad hitam yang sebenar, ialah berupaya menyerap semua sinar elektron yang jatuh kepadanya. Sebab tu kita tak, tak nampak apa-apa. Okey. Jasad hitam, ini ha. jasad hitam dapat memancarkan sinaran termal. Kenapa kita nak kena belajar jasad hitam? Okey, macam ni. Bila kedua-dua objek ni kita panaskan. Bila kita panaskan daripada tadi, bila panas dia akan mengeluarkan radiasi ataupun sinaran. Jadi kedua-dua objek ni kita panaskan. Bila kita panaskan nampak ah dah jadi sama, dua dua warna merah. Okey, dia akan timbul satu persoalan. Yang kita nampak warna merah tadi ni adalah disebabkan panas dia ke ataupun memang warna dia warna mm -hmm. merah tadi. Mm -hmm. Jadi jadi keliru pula. Yeah. Ha, sebab tu datang ada dua nampak. Satu ialah cahaya yang dipantulkan oleh lampu tadi warna merah. Bila dia panas pun warna merah mm -hmm. juga. Jadi mengelirukan. Mm -hmm. Sebab tu kita nak jasad hitam. Kerana bila jasad hitam tu berubah warna, tentulah warna ataupun cahaya yang terhasil datang dari suhu dia Betul. 100%. Sebab tu kita nak kaji yang ini. Ha, sebab tu saintis dia memperkenalkan sinaran jasad hitam. Bukan yang bukan hitam ni dia ada banyak cahaya mm -hmm. lain yang kacau. Jadi inilah dia sinaran jasad hitam tersebut. Jadi, sinaran jasa hitam dapatan eksperimen macam mana? Okay. Jika uh, infrared ataupun uh, inframerah yang terhasil daripada suhu badan kita, uh, dekat sinilah keamatannya. Okey, Seterusnya, uh, apabila kita mencerap cahaya matahari ataupun cahaya bintang, semakin panas, warna merah dekat sini. Okey, Seterusnya, Warna putih kenapa warna putih sebab apabila dia mengeluarkan sinaran yang paling tinggi sebenarnya warna kuning ni. Nampak dia berada alamak. dia berada, berada di warna kuning. Mm -hmm. Tapi pada masa yang sama dia mengeluarkan juga warna-warna lain. Nampak cuma makin kurang makin kurang warna sana pun ada warna biru makin kurang makin kurang. Bila kita combine semua dia suara warna kuning, And warna putih. Okey. dan apabila suhu semakin tinggi nampak dia ada warna biru. Betul. Pada masa yang sama, dia juga mengeluarkan warna-warna yang lain. Cuma hmm. macam warna merah keluar juga, tapi berada pada kawasan yang rendah. Ada juga keluar X-ray dan gambar, tapi berada pada keamatan Terus. yang rendah. rendah. Ha, jadi, kita nampak dia lebih kepada warna biru. Jadi, apa specialnya? Yang pertama, kita nampak dia semakin naik. Okay, semakin panas, semakin naik keamatan dia, semakin tinggi frekuensi. Tapi kalau kita nampak, dia naik makin tegak, makin tegak. Dia tidak pergi pun ke X-ray dan Gamma Ray. Betul. Dia naik ke sana. Mm -hmm. okay, itu yang pertama. Okay, yang kedua, naik dan turun. Dia naik dan turun. Kita tengok, kita ambil buku teks. Daripada dapatan eksperimen, nampak. Dia naik dan kenapa dia turun? Mm -hmm. Ini susah nak terang. Kenapa dia turun? Mm -hmm. okay. Jadi, daripada teori klasik, kata tadi makin panas frekuensi makin tinggi betul makin panas makin tinggi tak ada turun tapi dekat eksperimen datanya menurun, menurun. pula jadi inilah yang tak dapat nak diterangkan oleh teori klasik daripada eksperimen okey yang seterusnya ini yang pertama tadi tak dapat nak menerangkan uh, senaran jasa hitam untuk uh, john dalton dan juga jj thomson mereka tidak dapat nak menerangkan penghasilan spektrum garis cahaya oleh atom bahan okay. macam mana tu saya kumpul kat sini macam mana dikatakan spektrum cahaya oleh atom bahan? Spektrum cahaya bahasa mudahnya ialah apabila cahaya putih ini kita boleh sebarkan kepada tujuh spektrum warna melalui fenomena penyebaran cahaya apabila melalui prisma kacalah. Okey ini kita dah belajar sebenarnya masa sekolah rendah mungkin. Okey penghasilan warna-warna pelangi. Okey inilah contoh eksperimen. Apabila kita menggunakan cahaya kita has, kita lalukan cahaya melalui satu celah yang kecil, celah tunggal. Okey, kemudian cahaya akan masuk ke dalam prisma kaca dan terjadinya pembiasan cahaya. dan penyebaran cahaya. Kita akan dapat tujuh warna. Okey, apa yang istimewanya eksperimen ini? Jika kita menggunakan lampu filamen ataupun uh, cahaya yang daripada jasad hitam tadi, okey, kita akan dapat spektrum warna yang begini. Mm -hmm. Maknanya kita boleh nampak warna merah, kuning, hijau, biru ni dia berterusan. Betul. Okey. Tetapi bila kita menggunakan uh, contohnya cahaya daripada lampu pendarflour Lampu pendarflot ialah lampu yang mengandungi gas. Okey, gas argon dengan sedikit wap merkuri. Maknanya ada terdapat atom dalam tu. Mm -hmm. Jadi bila kita menggunakan cahaya pendarflot ini melalui uh, apa celah dan juga dibiaskan, dia dapat garisan. Ah, mm. uh, ini kita panggil spektrum garisan. Bebas uh, ya cikgu? Tak sama. Ini macam uh, apa bersambung? Betul. Uh, ini dia satu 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 satu. Mm -hmm. Dan rupanya bukan argon sahaja, banyak lagi. Tidak boleh bila hidrogen, helium, neon, sedia kiri ini semua nampak sama, mempunyai garis-garis yang tertentu. Okey, ini juga tidak dapat diterangkan oleh teori, teori klasik. klasik. Ha. Okey, macam tercetusnya idea teori kuantum disebabkan kelemahan-kelemahan hmm. tadi di mana? Ha, Okey, inilah tokoh-tokoh teori kuantum. Kita ada Max Planck. Ini bapa kepada teori kuantum. Albert Einstein dan sebagainya. Well. kita akan cerita satu persatu. Yang pertama ialah Max Planck. Okay, beliau memperkenalkan konsep kuantum di mana uh, cahaya ataupun gelombang elektromagnet yang dipancarkan ini dalam bentuk diskret ataupun satu-satu. Macam kita suluh tadi, kita suluh cahaya contohnya, mula-mula ataupun teori klasik menganggap bahawa cahaya ialah selanjar, berterusan mm -hmm. uh, dalam bahasa yang lebih mudah berterusan. Mm -hmm. okay, tetapi Max Planck ini dia menganggap cahaya adalah bentuk diskret satu-satu-satu-satu. Mm -hmm. Kenapa dia menganggap begitu? Okay. Yang pertama, bila dia menganggap setiap satu titis air hujan ini sebagai satu tenaga kuantum ataupun diskret, beliau telah memperkenalkan formula E sama dengan HF. Di mana E ialah tenaga, tenaga bagi satu titis, ha, kita panggil titis air I lah. Je, uh, uh. Di mana H ialah pemala plan yang telah beliau dapati dan F ialah frekuensi bagi sinaran tersebut. Okay. Kita tengok sikit, ada contoh penyelesaian masalah dekat sini. Ha, sebuah lampu memancarkan cahaya merah dengan frekuensi, so berapakah kuantum? tadi kita dah perkenalkan formula E sama dengan HF. HF. Okey, kalau tengok lampu tadi dia akan menyebarkan banyak cahaya. Mm -mm. Jadi kita cuma nak kira berapa satu tenaga sahaja. Jadi kalau ikut formula macam mana? Formula dia E, e sama, sama dengan HF. Okey. Mm Kalau tengok H ialah 6.6. Okey. Boleh tak Mira bagi tahu macam saya. mana nak mengisi formula ni? Okey. Sebab dia dah beri, jadi kita hanya isi sahaja. Ya, betul. Uh, H, diberi H bersamaan 6.63 darab 10 kuasa negatif 34. Okey, betul. Okey Untuk F pula, untuk frekuensi ini pun sudah diberi. Ya, 4.29 uh, darab 10 kuasa 14. Jadi, kita hanya darabkan sahaja. Sebab mm -mm. formula dia H darab dengan F. F. Okey, bila kita darab, kita dapat tenaga. Betul. Tenaga ini tenaga apa? Tenaga bagi satu. Satu kuantum tenaga tadi. Mm -mm. Okey, jadi perbezaan teori klasik dengan teori kuantum tu macam mana? Apabila teori klasik ni, ini adalah formula yang terhasil daripada teori klasik mm -hmm. yang, yang naik tanpa batas tadi. Mana kali teori kuantum? Apabila Max Planck dia menganggap tenaga cahaya inilah uh, satu tenaga yang diskret satu-satu mm -hmm. dia memformulakan baru. Jadi bila dia formulaikan uh, teori kuantum ini, apa yang terhasil ialah ini ter, uh, kalau menggunakan uh, formula teori klasik dapat garis lurus. Mm -hmm. Jadi jika menggunakan formula plan nampak dia plotkan satu-satu menggunakan formula yang telah diterbitkan tadi Baik. jadi apa yang didapati ialah naik dan turun semula ya ha, dan bila kita tengok rupanya sama dengan yang dapatan eksperimen jadi sebenarnya plan ini atau uh, plan ini dia cuma menganalogi ataupun menganggap sahaja okay, rupanya anggapan dia tu betul mm -hmm. rupanya cahaya juga adalah sebagai zarah-zarah yang dikatakan kuantum tadi jadi daripada anggapan beliau menganggap uh, bahawa sinar cahaya merupakan zarah-zarah ataupun uh, kuantum mm -mm. maka beliau dapat menerangkan spektrum jasad hitam yang tak dapat diterangkan tadi. Ya. Yeah. Okay. yang kedua pula, ah uh, Niels Bohr, Niels Bohr. Di mana kalau tadi kita nampak uh, spektrum selanja yang berterusan tadi, Betul. Okay, Bagaimana pula dengan spektrum garis? Ah uh, okay, spektrum garis yang terhasil oleh suatu atom yang teruja. Maknanya beliau menerangkan bahawa Spektrum yang terhasil salah satu ni dihasilkan oleh atom yang teruja yang merupakan koleksi garis-garis berwarna. Jadi, uh, dia beritahu bahawa uh, sinaran yang terhasil yang garis-garis ini datang daripada elektron yang mengeluarkan sinaran dan menghasilkan foton. Mm -hmm. Baik. Okey. Yang ini juga beliau berjaya menerangkan uh, spektrum atom bahan. Mm -hmm. Okey. Jadi... Ada apa-apa soalan tak tentang bagaimana aa, teori kuantum tadi dapat dihasilkan? Hmm, kalau ikut Mira, Mira cukup jelas dengan penjelasan yang cikgu berikan tentang teori-teori tadi. Kita ada tokoh-tokoh kita dan bapa kepada teori kuantum iaitu Max Planck pun dah menerangkan dengan cukup jelas lagi. So far Mira faham cikgu okay. tapi selepas ini ada penjelasan yang lebih jelas lagi untuk murid-murid di rumah lebih faham dan lebih arif tentang tajuk kita iaitu teori kuantum cahaya. Jangan ke mana-mana, kita berhenti berehat seketika, kita kembali selepas ini. KPM Baiklah kembali kita dalam slot menengah atas di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Mira dan juga Cikgu Afif di mana kita uh, orang kata menerangkan tentang teori kuantum cahaya. Dan Cikgu untuk segmen ini apa pula penerangan Cikgu untuk murid-murid di rumah? Okey, terima kasih Mira. Untuk segmen seterusnya kita akan melihat sifat kedualan gelombang zarah di mana gelombang ataupun uh, cahaya tadi kita tengok kita fokus kepada cahaya. Cahaya tadi ini bersifat gelombang ataupun bersifat zarah. Mm -mm. Okey, yang pertama okay, yang memperkenalkan teori ini ialah Louis eh sorry, kita masuk dulu Albert Einstein dulu. Mm -hmm. Okey. Cahaya adalah gelombang. Di mana kita tengok Okey cahaya boleh dibelaukan ataupun boleh di ni kita panggil dikutukkan. Ini tidak ada dalam silibus tapi nak bagi tahu bahawa ini ialah fenomena-fenomena yang disebabkan oleh cahaya. Okey, kalau kita tengok Uh, Einstein dia memperkenalkan konsep foton. Mm -mm. Okey, apa benda foton itu? Okey, sebenarnya kita kita boleh tengok fotoelektrik. Okey, ini yang diceritakan oleh Einstein di mana gelombang cahaya menyebabkan atom itu bergetar dan memancarkan elektron maka terhasil arus. Okey, jadi macam mana boleh cahaya itu menyebabkan atom bergetar? Kita boleh tengok yang seterusnya dalam fotoelektrik ni. Okey. Ia terhasil pada frekuensi cahaya tertentu. Maknanya apa ni gambar ni? Mm -hmm. Apabila kita suluh menggunakan cahaya biasa, tak ada elektron. Betul. Tapi bila kita ubah frekuensi, mm -hmm. bila kita ubah frekuensi, maknanya ha, sinar cahaya tersebut berubah warna. Okey, mungkin kita menggunakan frekuensi yang lebih tinggi. Nampak bila warna ungu, ha, baru keluar. Mm. Jadi susah nak terangkan. Kenapa bila guna cahaya warna putih, elektron tak nak keluar? Mm -hmm. Bila guna lampu cahaya berwarna ungu, keluar. elektron boleh keluar mm -hmm. pula. Jadi inilah yang akan diterangkan oleh Einstein. Pada asalnya, beliau susah nak menerangkan mengapa berlakunya fotoelektrik ini. Tetapi apabila teori kuantum diperkenalkan dan Einstein menggunakan teori kuantum tersebut di dalam fotoelektrik, beliau berjaya menerangkan ciri-ciri ini. Kesan fotoelektrik menunjukkan cahaya bersifat seperti zarah. Ha, okay. Jadi kita tengok sikitlah. Ha, ini laser yang kita gunakan tadi. Baik. Okey. Kalau Mira boleh, Mira okay. tolong suluh. Ha. Boleh cikgu. Okey. Mira suluh cikgu eh. Alright. Okey. Mira akan okay. suluh laser ni. Dia bagi warna putih. Okey. Sekarang ni apabila hmm. melalui uh, pembelawan. Okey. Kalau kita tengok, cuba Mira ambil dan okay. suluh pada plat tersebut. Tengok apa jadi. Suluh pada plat ini. Mm ha -hmm. ah, nampak. Wah, ada empat lah cikgu. Dia keluar banyak. Ah, ha, banyak. Nah, banyak lagi. Banyak lagi. Jadi ya. ini ialah salah satu fenomena yang menunjukkan bahawa hmm. cahaya ini memang bersifat gelombang. Ya. Hanya gelombang saja yang boleh menghasilkan jalur-jalur seperti hmm. ini. Jadi sebenarnya memang kita dah sedia maklum bahawa cahaya ini memang gelombang. Okay, ya. Terima kasih, Yura. Okey. Okay. Maksudnya cahaya juga bersifat gelombang? Cahaya memang bersifat Aha. gelombang. Ha. Tetapi kesan fotoelektrik yang dia, yang ditunjukkan oleh Einstein hmm. ini menunjukkan cahaya juga bersifat seperti zarah. Zara. Okey, zarah tu macam mana? Zarah tu macam guli contohnya. Okey, guli ialah zarah. Kalau ada banyak guli ada banyak zarah. Jadi ini secara mudahnya, cahaya yang mana satu? Okey. Cahaya bersifat seperti gelombang ataupun seperti zarah. Okay. ini yang akan diceritakan oleh sifat kedualan zarah ini, gelombang zarah. Alright. Baik cikgu, cikgu. boleh kita ulang semula eksperimen tadi cikgu supaya murid-murid di rumah lebih jelas. Okey, boleh, Aa, boleh. Tak ada masalah. Kita tak. tunjuk lagi sekali kepada murid-murid dekat rumah. Okey, kalau tadi cahaya laser ni, cikgu kan? Eh? Okey. Cahaya laser kalau kita tengok dia ada satu sahaja. Macam ni cikgu kan? Okey. Okey, bila kita letak di sini dipecah cikgu. Ha, ada ada gelombang-gelombang dia di situ cikgu, eh? yang boleh pecah kepada uh, beberapa garisan ini hmm. hanya gelombang sahaja. Hmm. Gelombang sahaja yang boleh menghasilkan uh, imej yang macam ni. Ini yeah. kita panggil pembelawan lah ataupun Baik. interference. Mana-mana boleh. Baik, okay. Sebab itu kita gunakan parutan belawan di mana cahaya tersebar ataupun terserak mm -hmm. menjadi tujuh warna macam ni. Yeah. Ini Alright. kalau warna putih, kalau saya letak di bahagian warna hitam nampak tak cikgu? nampak cuma kurang sikit lah. Ah uh, kurang sedikit lah. Okey sebab warna hitam dia akan menyerap cahaya. Menyerap cahaya. cahaya betul. Dia cuma nak bagi tahu bagaimana cahaya boleh dipecahkan begini mm -hmm. adalah kerana cahaya merupakan gelombang. Ya. Yeah. Uh, okay. Baik. Baik cikgu. Kita, terima kasih. Mhm. Mm okay, asalnya cahaya merupakan gelombang. Yeah. Jadi Einstein mengatakan uh, daripada teori kuantum tadi cahaya juga boleh bersifat seperti zarah. Zara. Jadi Einstein memutuskan cahaya ini zarah ke gelombang? Hmm. Ah, mudah dia memperkenalkan konsep foton. Photon. Di mana cahaya ataupun ah, gelombang elektromagnetik ini, dia ialah gelombang tetapi dalam bentuk paket. Paket bila tengok paket-paket macam ni kita nampak macam zarah. Tapi sebenarnya dia ialah gelombang hmm. dalam bentuk paket. Jadi foton dia ah, baru letak nama. Nama satu benda ni ataupun kita panggil ni ialah foton. Okay, foton adalah satu bungkusan tenaga yang diskret bagi gelombang elektromagnet yang juga kita kenali sebagai zarah cahaya. Mm -hmm. Cahaya ni bukan zarah, tetapi kita namakan foton itu sebagai zarah cahaya. Ya. Yeah. Okey, so kalau tengok balik sebenarnya dia keluar gelombang ke dia keluar zarah? Hmm, kan nampak dua-dua kan? Betul, dua-dua dia -dua ha, cikgu. Kalau baca tadi, ni gelombang. Ya. Yeah, Ini zarah. Ah, Zara. ha, jadi Einstein memperkenalkan konsep foton. Maknanya keluar macam zarah tapi sebenarnya gelombang. Mm -hmm. ha, itu sifat kedualan itu. Bijak Einstein ini kan? Ya. Yeah. Okey. Jadi, dari sini ha, beliau boleh menerangkan bahawa bagaimana ha, foto elektrik tersebut terhasil. Di mana apabila zarah-zarah cahaya, ini ha, nampak? Zarah-zarah cahaya. Macam pelik pula kita kata zarah-zarah cahaya. Biasanya gelombang cahaya. Mm -hmm zarah-zarah cahaya dipancarkan ke permukaan logam dan menghasilkan elektron. Apabila zarah-zarah cahaya ataupun kita boleh foton tadi menghentam aa, permukaan logam dan menghasilkan elektron. Ha, ini ialah elektron. Ini ialah gelombang cahaya tadi. Mm -hmm. Okey. Itu Albert Einstein. Dia memperkenalkan konsep foton. foton. Yang seterusnya, Louis de Broglie. pada tahun 1924, Louis de Broglie, okay, dia telah mengemukakan hipotesis semua zarah boleh menunjukkan sifat-sifat gelombang. Sifat -sifat gelombang. Mm hmm. Tadi Einstein dia kata cahaya yang gelombang sebagai zarah. Sekarang ni dia terbalik. Boleh ke zarah ataupun guli-guli kan tadi? Tadi uh, Mira Suluh menggunakan laser dapat pecah. Betul. Kalau kita tembak dengan guli boleh pecah ke macam tu? Mm hmm. Okey, jadi beliau mengemukakan hipotesis dan pada masa sama beliau membuat eksperimen. Okey, apa eksperimennya? Yang pertama tadi ciri-ciri gelombang ini zarah, ini gelombang. Kalau tadi kan kita ada buat eksperimen sikit, menggunakan pengetahuan sedia ada Mira lah. Iya cikgu. Gelombang ni apa ciri-ciri dia? Kalau untuk gelombang kan cikgu, dia tiada jisim. Okey betul gelombang tidak mempunyai jisim macam mm -hmm. cahaya tadi kan kita suluh kan tak rasa apa-apa betul uh -huh. Uh -huh. lagi ada uh, ada cikgu boleh dipantulkan Okey cahaya boleh dipantulkan. dipantulkan betul dan juga cahaya itu boleh dibiaskan. Okey betul ah ha, itu sifat-sifat gelombang mm -hmm. gelombang dia boleh pantul gelombang dia boleh dibiaskan mm -hmm. boleh dibelaukan okey itu ialah sifat-sifat gelombang manakala Apakah sifat-sifat zarah? Kalau sifat zarah pula, uh, zarah mempunyai jisim, cikgu. Okey, betul. Zarah, dia mempunyai jisim. Yeah. Macam kita, kita ni zarah. Kita Gisim ada jisim kan? lah. Uh, Guli kan? Guli-guli semua ialah zarah. Mm -mm. Jadi, kita dah tahu ciri-ciri gelombang. Kita dah tahu ciri-ciri zarah. Mm -mm. Paling ketara, gelombang tidak ada jisim. Zarah, zarah ada jisim. Mm -mm. Gelombang boleh dipantulkan, boleh dibiaskan. Zarah tak boleh. Ya. Yeah tetapi bila dia buat eksperimen okey ni contoh tadi pembiasan pembelawan, okey ada boleh melakukan interference okey mm -hmm. dia ada gisim zarah tadi ada gisim dan bila ada gisim dia ada momentum ah, momentum tu ialah gisim yang bergerak mm -hmm. bila bergerak dia ada momentum contoh macam saya ah, tunjuk bola kan mm -hmm. kak mira tak takut kan bola tapi bila saya balik ah, oh, takutlah ah. sebab gisim ah, yang bergerak <laughs> yeah. okey dan dia punya tenaga kinetik ini contoh ini ialah ciri-ciri zarah mm -hmm. okey jadi kita dah nampak dua perbezaan yang sangat ketara antara gelombang dengan zarah. Tapi mm -hmm. macam mana boleh bersifat dua-dua tu? Mm hmm. Okey, ha, tadi ha, ini yang Mira buat tadi. Ha, Okey, interference cahaya menunjukkan cahaya sebagai gelombang. Alright. Kesan fotoelektrik menunjukkan cahaya juga bersifat seperti zarah. Yang tadi Einstein buat tadi. Okey, ini cahaya yang laser tadi, ha, yang dapat banyak tadi tu. Okey, cahaya gelombang boleh menunjukkan sifat zarah mm -hmm. yang Einstein buat eksperimen tadi yang kita fotoelektrik maka terbalik. Bolehkah zarah ha, menunjukkan sifat seperti gelombang? Maknanya kalau guli boleh ke menunjukkan sifat gelombang? Mm -mm. Jadi sinar cahaya melalui dua celah akan mengalami pembelawan dan interference yang tadi yang Mira buat tadi tu. Ini menunjukkan cahaya bersifat gelombang. Right. Ya, ini confirmlah tak ada masalah. Cahaya memang gelombang. Tetapi ha, rajah menunjukkan sinar katod. Sinar katod ini bukan cahaya. Sinar katod ialah elektron. Elektron ialah zarah-zarah yang mempunyai jisim. Mm -hmm. okay. Bila elektron ini dipancarkan melalui plat dua celah, apa yang berlaku? Ha. Kalau cahaya lalu dua celah, kita dapat jalur-jalur atau bintik-bintik yang Mira nampak tadi. Yeah. Kalau elektron dipancarkan melalui dua celah, mm -hmm. dapat tak macam tadi? Rupanya, bila dibuat eksperimen, elektron yang merupakan zarah, bila buat eksperimen, kita pancarkan elektron melalui dua celah, juga menghasilkan kesan yang sama. Hmm. Dapat juga. Ini dalam bentuk lurus sebab kita punya pelat tadi lurus. Okey. Kalau minta buat tadi dapat titik-titik. Hmm. Nampak. Menghasilkan kesan interference yang sama dengan gelombang. gelombang. Jadi betul hipotesis beliau yang merupakan yang mengatakan bahawa cahaya ataupun zarah ini juga boleh bersifat cahaya. Hmm. Okey. Yang ni info tambahan. Panjang gelombang dibuang pada satu alur ialah kira-kira seribu -kira ataupun sepuluh ribu kali lebih pendek berbanding dengan panjang gelombang cahaya. Okey, kalau ini gelombang cahaya, kita nampak dia punya panjang gelombang. Kalau gelombang zarah, dia lebih halus, hmm. lebih kecil sebenarnya. Sifat ini penting untuk penghasilan pembesaran yang lebih tinggi dalam uh, mikroskop. Okey, maksudnya macam mana tu? Okey. Yang pertama kita kena faham bila kita nak buat mikroskop resolusi dan pembesaran imej mikroskop yang kita nampak besar tu bergantung kepada panjang gelombang cahaya yang kita gunakan. Kalau kita gunakan gelombang cahaya, gelombang cahaya sekitar 400 nanometer contohnya. Okey. Kita ambil contoh, mikroskop cahaya okey sekitar 400 hingga 700 nanometer menggunakan cahaya ini ialah contoh zarah-zarah. Ini ialah bukan zarah. Ini ialah imej sel darah merah. Mhm. Okey. Bila kita menggunakan cahaya, kita boleh nampak macam ini. Mm -hmm. Nampaklah jelas. Betul. Jadi, kalau kita nak besarkan lagi boleh tak? Kita okay. cuba zoom. Mm -hmm. Bila kita zoom, blur. Mm -hmm. Kita tak nampak. Kita kurang jelas. Kan, tak tajam imejnya. Jadi, inilah kelemahan apabila kita menggunakan mikroskop daripada cahaya kerana panjang gelombang cahaya sekitar 400 hingga 700 nanometer. Okey. Tapi, tadi di bawah dia dah membuktikan bahawa elektron boleh bersifat seperti gelombang. Mm -hmm. Jadi, kalau guna elektron, gelombang yang dihasilkan sangat kecil. Nampak tak? 0.39. Tadi 400, 400. Ah, ha? ha, 0.39 sangat halus. Betul. Jadi dengan panjang gelombang yang sangat halus ini, dia boleh menghasilkan imej yang lebih tajam. Wow. Ah, ha, nampak. Jadi inilah dia mikroskop elektron yang nak kecil lagi pun boleh, ha. tak ada masalah, bergantung pada tenaga yang dihasilkan. Ya. Yeah. Kalau kecil lagi lebih tajam lebih halus yeah. kalau kita akan nampak. Cuma je aku, eh. kalau nak menghasilkan panjang gelombang elektron yang lebih kecil mm -hmm. kita perlukan tenaga elektrik yang lebih besar. Lebih lah. ha, jadi kalau nak betul-betul itu kata kuantum tu uh -huh. Sangat kecil. Kita kena gunakan tenaga untuk menghasilkan. Dalam operasi mikroskop elektron ini, kena guna tenaga yang lebih besar. Betul. Baiklah. Terima kasih cikgu atas penjelasan yang cukup jelas pada segmen ini. Dan selepas ini, kita ada sedikit penyelesaian masalah. Cikgu dah bagi penjelasan yang cukup jelas. Selepas ini, murid-murid pula kena selesaikan satu masalah. Apa masalah tu. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Hanya di slot menengah atas DEDEK TV KPM. KPM. Ting. Baiklah, sekarang ni Mira dah faham yang cahaya itu pun merupakan satu gelombang dan juga Zara. Baiklah, kita kembali bersama dengan saya dan juga Cikgu Afif dalam slot menengah atas Didik TV KPM. Cukup jelas penjelasan Cikgu dan kali ini pula ada sedikit pengiraan ataupun sesi soal, orang kata Cikgu nak soal anda lah, soal saya juga lah kan. Macam mana kita nak menyelesaikan masalah pengiraan. Silakan Cikgu Afif. Okay, terima kasih Mira. Okey, tak lengkap tanpa pengiraan fizik uh -huh. ni. Ha kita pergi kepada soalan contoh penyelesaian masalah. Sebab tadi kita dah nampak Max Planck dia mengutarakan dia punya formula. Jadi kita tak buat pengiraan tadi. Kita pengiraan kita sikit sahaja. Jadi kita nak tengok a kuantum tenaga. Kita ada kuantum tenaga dan momentum foton. Jadi ini dua tajuk yang berlainan sebenarnya. Yang ini tentang kuantum tenaga, yang ini ialah cerita tentang bagaimana zarah cahaya boleh bersifat gelombang ke okay. ataupun gelombang bersifat cahaya ataupun uh, gelombang bersifat zarah tadi. Kita tengok yang pertama dulu. Kita berkenalan dululah dengan formula. E mm -hmm. ialah tenaga. Okey. Saya kotakkan. Okey, ini ialah formula untuk pengiraan kuantum tenaga di mana E ialah tenaga dengan formula HF paling ringkaslah. Mm -hmm. H ialah pemalar Planck dan F ialah frekuensi, frekuensi bagi gelombang cahaya yang tersebut. Cuma kita ada formula tambahan di mana E sama dengan H C over lambda ataupun bahagi dengan lambda. Lambda ini ialah panjang gelombang di mana kalau kita tengok C dengan F ni macam dua benda yang sama. Uh -huh. Di mana F adalah sama dengan uh, C bahagi dengan lambda. Hmm. Ha, itu. Jadi kena, bina nak pakai atas, bina nak pakai bawah. Okey. Kita tengok kalau soalan beri frekuensi, okay. soalan beri frekuensi kita akan guna F. Kalau soalan tersebut beri panjang gelombang kita akan guna lambda. Mm -hmm. Itu yang pertama. Yang kedua pula P. Apakah P ini pula? P ialah power dalam bahasa Inggeris di mana kuasa. Formula ini digunakan untuk menghitung kuasa di mana bezanya dengan formula tenaga ialah dia ada huruf n. N ini ialah bilangan zarah ataupun bilangan foton yang dihasilkan. Bahasa mudahnya ialah bila kita suluh cahaya Adakah satu sahaja zarah yang keluar? Tidak, Tidak. cikgu. Tidak. Ha, kalau satu zarah sahaja ditanya, kita guna formula ini. Mm -mm. Tapi bila banyak, ha, kita akan guna yang ini. Banyak itu macam mana pula? N ialah berapa bilangan zarah atau berapa bilangan foton dalam masa satu saat. Sebab bila kita buka lampu, tentulah lebih satu dua saat. Kan? Jadi, bila banyak, kita ambil satu saat sahaja. N ialah bilangan zarah sesaat. Baik. Jadi, itu sahaja beza dia. Tenaga dengan kuasa. Mm -mm. Nampak? Sama juga HF dengan HC over lambda. Okay. Okey. Yang kedua pula ialah momentum foton dan juga zarah di mana momentum ini ialah sifat bagi zarah. Hmm. Okey. So ini ialah formula bagi uh, momentum untuk zarah jisim darat halaju. Tetapi tadi kita dah bagi tahu bahawa gelombang tidak ada jisim. Jadi ini ialah formula yang diperkenalkan Okey iaitu momentum sama dengan h bahagi lambda. lambda. Okey, dan kita boleh sebab dua-dua ialah momentum, h over lambda pun momentum, mv juga momentum. Jadi kita boleh samakan mv adalah sama dengan h, h bahagi lambda. Ha, ini adalah khas untuk elektron tadi. Baik. Macam mana elektron boleh menghasilkan gelombang tadi tu? Okey, kita terus masuk kepada contoh pengiraan. Mm -mm. Okey, clone practice formative. Okey, berapakah frekuensi dan tenaga bagi suatu foton. Dia tanya dua benda. Berapa frekuensi dan tenaga. tenaga. Ha, suatu foton dengan panjang gelombang 50 nanometer. Mm -hmm. Jadi, daripada panjang gelombang 50 nanometer, dia tanya berapa frekuensi. Mm -hmm. Jadi, kita ada beberapa formula tadi. Ha. Right. Di mana frekuensi C bagi lambda, Baik. E sama dengan HF dan E sama dengan HC over lambda. Okay, untuk soalan pertama, berapakah frekuensi? Mm -mm. Nak pakai formula yang mana agak ya, Mira? Kalau frekuensi, sudah semestinya kita guna uh, formula yang ada F kat depan tu cikgu. Okey, jadi kita guna yang pertama. Betul. Okey, di mana frekuensi sama dengan C bagi lambda betul mm -mm. kerana dia diberi panjang gelombang 50 nanometer. Betul. Jadi kita nak cari frekuensi daripada panjang gelombang, mm -mm. kita kena guna uh, formula FC bagi lambda. Jadi kita pun masukkan pengiraan. Okey, F C C2 tersebut ialah 3 darab 10 kuasa 8. Okey, hmm. C ialah laju cahaya. Yang hmm. ini akan diberi dalam uh, pemalar dalam peperiksaan dia akan beri. Okey, C ialah halaju cahaya bahagi dengan lambda panjang, panjang gelombang, gelombang 50 nanometer. Hmm. Kita akan dapat jawapan frekuensinya berapa. Okey, saya nak mira jawab ni pula. Yeah. Ha tenaga bagi satu foton. Mm hmm. Okey, kita ada tenaga formula E tenaga E Betul. tenaga. Nak guna yang mana ni? Kalau untuk h pula, kalau yang ini kita guna E bersamaan hf cikgu. Okey, kenapa nak guna yang ni? Uh, sebab kita dah ada frekuensi. Okey, dah ada frekuensi. Betul? Mm -hmm. Kalau nak guna ni boleh tak? Yang itu boleh juga cikgu, tapi macam kurang tepat sikit kalau kita guna formula yang tu. Okey, sebenarnya dua-dua boleh guna. Ha, sebab dia duit, sebab lambda pun ha, sudah lambda diberi. Lambda pun ada. Ha. Ha, betul, tak ada masalah. Kita boleh guna sebab kita dah pandai-pandai dapat frekuensi, kita boleh guna frekuensi. Mm -hmm. Kita nak guna yang lambda pun boleh sebab soalan dah beri 50 nanometer. Tak ada betul. masalah. Jadi dua-dua formula ini boleh digunakan. Mm -hmm. Tapi kalau kita contohlah, kalau soalan tadi dia tak tanya frekuensi, mm -hmm. Dia bagi panjang gelombang sahaja, kita kena guna yang ni ya? Betul. Ah ha, jadi bila dah diberi dua-dua, maknanya kita boleh guna dua-dua. Tadi Mila mm -hmm. kata nak guna formula ni kan? Mm -hmm. Bagus, kita gunakan, tak ada masalah. Jadi Baik. h kita ialah 6.63 Okay, darab 10 dengan negatif 34. Darab mm -hmm. sahaja dengan 6 Fikulasi. darab 10 kuasa 15. Yang penat-penat kita dapat tadi. Mm -hmm. Okey. Dapat jawapan. Tenaga bagi gelombang 50 nanometer. Yeah. Okey. Ha, ini contoh penyelesaian masalah yang pertama. Mm -hmm. Sebuah lampu berkuasa 50 watt. Mm -hmm. 50 watt ni apa? 50 watt ini uh, mm -hmm. okay. ialah kuasa. P lah cikgu kan? Kuasa, ya. Yeah, power. Mm -hmm. ha, memancarkan bilangan. Berapa bilangan foton yang dilancarkan per saat? Mm -hmm. Jadi, ini ialah ah uh, foton yang dipancarkan okey jadi kita nak kira dulu a uh, nhf okey tadi formula uh, untuk kuasa mm -hmm. macam mana nak kira kuasa kita 50 watt okey n ialah bilangan bilangan berapakah bilangan foton yang kita nak cari mm -hmm. okey darab sahaja h dengan f yang kita dah buat tadi mm -hmm. cuma daripada sini kita akan dapat bilangan foton Nampak? Banyak. 1.7 darab 10 kuasa 20. Mm -hmm. Bilangan foton yang dipancarkan dalam masa satu saat. Okey. Ini contoh pengiraan. Nampak tak beza dengan soalan tadi? Tadi 50 watt. Betul. Lampu dia tak berapa terang. Ha, sekarang kita pakai 120 watt. Teranglah. Lebih terang. Ha -ha. Lebih terang maknanya agak-agak foton yang dihasilkan makin sikit kan makin banyak. Makin banyak. Makin banyak. Okey. Kalau kita nak kira sama juga. Mm -hmm. okay. Foton yang dihasilkan lebih banyak dan bila kita nak pengiraan pun sama. Berapakah bilangan foton mm -hmm. yang dihasilkan apabila kuasanya semakin bertambah, tentulah dia punya bilangan foton lebih banyak. Ya. Yeah. Okey. Yang tadi dia bagi ah macam mana apa beza soalan ni? Okey. Mm -hmm. Yang ni ialah frekuensi. Mm hmm. Bila frekuensi kita guna n h f sebagai Betul. formula kita. Ya. Yeah. Sekarang ni soalan yang sama, saya kekalkan 120 Watt juga. Cepat tengok mm -hmm. apa beza dia. Ha dia bagi gelombang. Panjang gelombang pula. Yeah. Tapi kita belajar tadi panjang gelombang dengan frekuensi kita boleh kira tak ada masalah. Asalnya HF kita tukar kepada HC bahagian nah, lambda. lambda. Sama juga F ini sahaja yang kita ubah mm -mm. kepada C bahagi lambda. lambda. Okey. Jadi sama juga prosesnya kita buat pengiraan okey kita mencari N ha mm -mm. untuk mendapatkan nilai N tengok nilai dia sama dengan yang 120 watt tadi. Yeah. Ha, cuma saya ubah frekuensi dengan panjang gelombang lambda lah. Okey. ha, ni nak tera lah berapa bilangan foton wow. dipancarkan sesaat oleh lampu cahaya merah berkuasa 20 watt? Okey. Okey. Ah ha, saya nak boleh tak Mira masukkan nilai-nilai yang tertentu? Boleh cikgu sebab kalau ini sudah dibagi frekuensi jadi kita akan guna pakai formula P okay. bersamaan NHF okay. uh, di mana kalau tengok dekat sini P dia ialah 20 Watt. Oh, bagus. Okey. Okey. Uh, N kita tak tahu sebab itu yang kita nak cari. Okey, betul. Okey. H dia ialah Uh, kalau ikut soalan, uh, sudah diberi. Uh, Okey. Dalam, uh, dalam soalan sebelum uh, inilah, Soalan uh, sudah diberikan. H adalah pemala plank. Ya. Yeah. Okay. Uh, dan kita hanya masukkan F saja, Iaitu F pun sudah diberi cikgu, frekuensinya. Okey. Jadi, uh -huh. dari sini kita masukkan nilai 20 sama dengan. Okay. N nak cari betul? Uh, H memang diberi uh -huh. dan frekuensi telah dinyatakan dalam soalan. Ya, yeah, betul. Uh, tahniah. Jadi, kita boleh kira berapakah bilangan foton yang dipancarkan sesaat. Uh -huh. Okey, tahniah. Betul cikgu kan? Eh? Wah. Wah, tak ramai Berilah. budak tahu 20 watt, <laughs> 20 watt apa, okay. hmm. ini ialah kuasa. 20 watt tu apa cikgu? Kuasa. Okey. Dan ini ialah untuk gelombang de Broglie. Uh, soalan dia nampak macam ringkas tapi sebenarnya jalan cerita dia agak panjang. Hmm. Okey, tapi tak apa saya akan terangkan satu persatu. Baik. Okey. Yang pertama kita menggunakan formula mv segmen h lambda hmm. di mana gelombang de Broglie ialah zarah elektron yang menghasilkan panjang gelombang. Ah uh, ni ialah zarah, ini ialah gelombang. Jadi dipancarkan dengan tenaga 10 eV. Macam mana apa kaitan tenaga dengan formula ni? Mm -hmm. Okey sebenarnya kita perlu menggunakan formula tenaga kinetik yang dipelajari masa tingkatan 2 sebenarnya, formula mm -hmm. tenaga kinetik. Daripada tenaga kinetik ini kita nak cari apa sebenarnya? Kita nak cari nampak saya kuningkan. Mm -hmm. nak, carikan, nak cari nak cari carikan V, laju bagi mm -hmm. elektron tersebut. Dengan tenaga 10 eV ini berapa laju dia? Jadi kita menggunakan formula tenaga kinetik dapatlah lajunya. Mhm. Mm Okey, V kuasa 2 dah dan punca kuasa V dapat lajunya, laju elektron tersebut. Dah dapat laju barulah kita boleh cari momentum. Yeah. Dah dapat momentum baru boleh kita cari panjang gelombang mm -hmm. yang dihasilkan oleh elektron tersebut. Nampak cerita dia agak panjang. Yeah. Okey, tapi tak apa. First ah kita cari dulu dia punya tenaga daripada tenaga kinetik kita dapat laju. Itu step yang pertama. Okey, seterusnya bawa formula ni ke tepi. Simpan dulu. Mm -mm. V kita laju, kita simpan dulu. Kita gantikan sahaja. Okey. Jisim. Mm -hmm. Okey. Jisim elektron. Nampak? Jisim elektron 9.11 x 10-300 kilogram. Okey. Kita masukkan. Inilah M jisim. Okey. V yang saya kuningkan tadi. Laju dia. H ialah pemalar plan. Dan akhirnya kita boleh menghitung panjang gelombang mm -hmm. lambda. Okey. Jadi, bila kita kira, kita akan dapat lambda sama dengan 3.88 kali 10 kuasa negatif 10, 10 meter. meter. Sangat kecil kali 10 kuasa mm -hmm. negatif 10 ini. Okey. Jadi, nampak cerita dia agak panjang sikit apabila dia masuk cerita tentang gelombang de Broglie. Mm -hmm. ha, yang macam mana zarah elektron tadi boleh menghasilkan gelombang. Okey. Jadi haa, saya rasa itu sahaja tentang pengiraan mm -hmm. ataupun penyelesaian masalah yang dapat saya tunjukkan mm -hmm. tadi. Baik. Harapkan murid-murid uh, jelaslah kalau Mira faham murid-murid di rumah apa lagi pastinya mereka Syawak. pun akan faham cikgu eh. Baik cikgu uh, memandangkan kita pun sudah tamat sedikit kesimpulan daripada cikgu Afifi Silakan. Okey, terima kasih Mira. Tentang fizik kuantum ni sebenarnya uh, ramai kalau kita masa fizik kuantum ni diperkenalkan ramai kata ini susah-susah. Okey, sebenarnya tidak dinafikan fizik kuantum adalah susah. Mm -mm. Tapi apa yang dipelajari dalam SPM cuma asas sahaja. Okey, untuk pengenalan bahawa sebenarnya teori fizik yang kita belajar adalah fizik klasik. Mm -mm. Okey, di mana tokoh-tokoh yang kita pelajari Newton, mm -mm. Archimedes semua itu dah lama mati. Yeah. Dah lama kan tokoh-tokoh yang lama. Jadi disebabkan kita fizik sentiasa berkembang, kita perkenalkan fizik kuantum. Jadi fizik kuantum ini memang sebenarnya sangat complicated tapi kita permudahkan di peringkat SPM dengan hmm. memperkenalkan teori fizik kuantum ini supaya murid-murid yeah. tidak terperanjatlah yeah. bila nampak fizik kuantum yang sebenar Betul. jadi Murid akan dapat gambaran apa sebenarnya kenapa diperkenalkan fizik hmm. kuantum ini? Ini pendedahan awal lah cikgu kan. Pendedahan awal nak bagi tahu zarah bersifat gelombang, gelombang hmm. juga boleh bersifat zarah. Yeah. Itu dia. Wah. Wow. Dan cikgu bagaimana pula pentaksiran keseluruhan untuk saya pada hari ini cikgu tadi saya jawab soalan-soalan tu cikgu kata tepat. Ah. Macam mana cikgu? Okey setakat saya nampak okey alhamdulillah okey maknanya Mira dapat mengikutilah, yeah. dapat mengikuti apa mengikuti sepenuhnya dan alhamdulillah jawapan kebanyakannya betul mm -hmm. memang saya rasa saya boleh bagi band 5 band 6 ini oh, boleh tinggi, <laughs> cikgu. Tinggi. ah markah tinggi seguruan baik terima kasih cikgu dan untuk murid-murid di rumah yang ingin mengukuhkan lagi pemahaman mereka bagi tajuk uh, teori kuantum cahaya ini di manakah mereka boleh mendapatkan uh, sumber rujukan tu cikgu okey boleh mendapat dari uh, sumber sumberku, sumberku yang okay, mm -hmm. daripada KPM sumberku di situ boleh pelajar-pelajar uh, ataupun murid-murid mm -hmm. mendapatkan pelbagai maklumat pelbagai rujukan dan latihan-latihan mm -mm. uh, yang dapat diperbuat dalam kelas. Yeah. Seperti yang sudah tertera di Kacu TV anda semua. Jadi jangan lupa untuk layari laman berikut dan dapatkan lagi uh, sumber rujukan supaya dapat mengukuhkan pemahaman adik-adik semua. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Afifi kasih, atas ya. kesudian berkongsi ilmu. Diharapkan memberi manfaat kepada semua yang menonton. Tak lupa juga, terima kasih kepada juru bahasa isyarat kita, Cikgu Nur Farazila Abdul Rahim atas uh, perkongsian ilmu juga pada hari ini. Terima kasih semua. Kita jumpa lagi hanya di slot mendengar atas Didik TV KPM. Saya Syamira Nazir. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Thank you